Assalamualaikum. Jumpa kita lagi. Apa khabar tuan-tuan? Saya harap semuanya dalam keadaan sihat, sejahtera dan ceria bersama keluarga. Hari ini saya dah dekat mana? Hari ini saya buat video perjalanan ataupun naik feri daripada Penang Central, Batuos ataupun daripada Pengkalan Sultan Abdul Halim, naik feri baru tu ke Pengkalan Raja Tun Muda dekat Penang. Jadi kalau siapa-siapa yang dah memang lama tak balik Penang, bolehlah tengok video ni. Terima kasih.